Hai semua, di video kali ini saya akan kongsikan saya punya kehidupan seharian sebagai seorang suri rumah. Okay everyone, are you ready? Yeah. Nak pergi mana? Guys, so hari ni saya nak unboxing this from Joy Mattress. Okay, so nak tunjuk sikit dekat korang. Saya dapat queen size. Wow, ada mattress dalam box. Macam mana dia letak mattress dalam box ni eh? Very cool. So, saya tak sabar sangat nak unboxing this mattress. Let's unbox together. Okay, jom. Can you hear the sound? Sayang, wait. Sana, duduk sana. Alright, so sekarang ni saya nak try dengan guna cup. First try saya tak letak air lagi, nak tengok dia punya zero motion transfer.
Katanya kalau kita letak ni and macam mana orang cakap, kalau kita tidur sebelah, orang sebelah tu tak terasa tau kalau kita gerak pusing kanan, pusing kiri. So nak buktikan dia, kita try letak ni, okay? Jom. Okay, lompat, jump. Jump. Tengoklah dia. Jump. Lagi, dekat sikit. Tak gerak pun ha, situ. Cuba try. Try dekat sana. Of course lah. Tu pun tak jatuh. Wow. Dah malam, time to sleep. After dah siap unboxing Joy mattress ni tadi, saya dah main-main dengan anak and kita orang have fun kat luar. Kita orang tak ada buat aktiviti sangat pun malam macam ni selalunya. Kita orang relax je. And now, dah pukul berapa dah? 10.33. Selalu 10.30 tu saya dah tidur dah. Ni kita orang tak sabar sangat nak try this gebu mattress, gebu tilam. This one is very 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 comfy, comfortable sangat. Dia punya lembut gila. So saya recommend sangat korang untuk beli mattress ni. Okay, bagi saya kalau korang beli tilam ni adalah pelaburan yang sangat baik. Sebab kita as ibu, kita kena cukup rehat sebab seharian dah kita daripada pagi, kita uruskan anak, kita masak, uruskan family semua. So malam tu adalah malam untuk kita rehat. Dan kalau boleh, kita nak rehat dan dapatkan sleep yang secukupnya, deep sleep yang lama daripada biasa, so that esok kita bangun kita akan rasa fresh. Okay, saya sekarang ni excited sangat, tak sabar nak try tidur malam ni. Dan saya bagi 5 bintang untuk mattress ni. Okay, so saya akan explain sikit pasal mattress ni. Mattress yang best, Joy mattress, is a Malaysian product. Okay, dia salah satu produk Malaysia. So if you guys want to know more about Joy mattress, korang boleh pergi ke website www.joymattress.com. Kat sana ada detail everything. Dia datang in 4 size, which is single, super single, queen and king. So this one, saya punya katil ni adalah queen. So setiap size tu dia different harga. So korang boleh check, nanti saya akan letak harga kat tepi ni. And untuk korang, korang boleh dapat RM150 less dengan menggunakan kod saya kat bawah ni, KYRA150. Okay, guna kod saya kat bawah ni, KYRA150. Korang akan dapat less lagi RM150. Dan dalam booklet ni juga korang boleh tengok, dia ada share how to sayang, how to sayang your Joy mattress. Ramai gila ayat dia. Okay, kalau selalunya kalau korang beli tilam dekat kedai biasa, korang tak dapat dalam box macam tu tau. So untuk Joy mattress, diorang letak dalam box, diorang vacuum,
tilam yang besar gabak ni, dia orang vacuum and dia letak kat dalam tu. Dan masa hantar hari tu, masa delivery man tu hantar ke sini, dia orang just guna kereta, boleh muat dalam kereta, masuk dalam kereta sampai ke sini. And then saya unboxing, tengok dia punya tempuk, dia punya gebu macam ni. Okay, if let's say kalau korang dah beli Joy mattress ni and korang rasa macam tak berpuas hati, korang boleh pulangkan balik Joy mattress ni and korang akan dapat full refund daripada Joy mattress. So korang don't worry, okay? Korang boleh tidur secara free je kalau korang nak pulangkan balik selama 99 malam. Tiga bulan lebih. Tapi saya guarantee kalau korang dah try mattress ni, korang tak akan pulangkan. Seriously, saya tak akan pulangkan, saya sayang sangat. Happy gila. My husband, anak-anak semua suka duduk di atas tilam ni. And kalau korang macam nak juga pulangkan, korang tak berpuas hati, tak berkenan atau apa-apa je, korang boleh je bagi call je, contact je diorang. Diorang akan datang ambil kat rumah korang and korang tak akan keluar satu sen pun. Korang akan dapat full refund. Okay, so don't worry. So itu je daripada saya untuk kali ni. Thanks for watching. Hope korang enjoy watching this video and memberi manfaat kepada korang semua. Alright, itu je daripada saya. Korang jangan lupa subscribe my YouTube channel and boleh bagi like kalau suka video macam ni. And boleh drop comment. Thanks. See you in my next video. Good night.